Small. Kuno nangan. Hi guys, ayo tup sya. Nai le tup sya mada bla bla, ke tup bla bla. Pui di bawah saya tu ke. Ang dene tup sya dene ayo guna tung lain ni kisero. So jang dene manse kau dong pe, Decathlon nau dong pe, Guwahati aja leh. So jang guai mama pui pui ni pe deng, helmet pui ni pe deng helmet. Cycle lu lah, sebenarnya. Lady part cycle lu lah, like helmet dia. Engkau dah ni bukan lah, nampak helmet ku. Sebenarnya bukan kau ni. Cycle lu lah. Oh, bukan nampak dia. Cycle, cycle bukan nampak dia. Mana tu yang si? Lady part. Fitness tu. Miss dia. Hero Royal. Nampak Miss pun jalan Hero Royal lah kan. Helmet aku kiki nampak. Muzak tu dah. Nampak gunung lagi, gunung lagi. Aku kiki nampak. Jaya, lah jaya. So na. Ilian macam ni. Apa lah ya helmet ko? Helmet ko lah ni. Helmet ko lah yang satria yang ni. Satria mah? Orang saya mah. Company ko order lagi roh. Bendo. Hui. Cycle lah, nampak ni cycle ko pam gigu cari kau macam ni. Ayah cycle. Cycle ko onsi pun kita susu. Cycle kau ni? Cycle kau ni tu ni. Home zaman tu miris kia. So buat bus tu dong rai je perlu kau. Mana sports ni lu menjebar na sports. Kasih bus sports ni mana mana kau. Menjebkan. Nah yeri cycle lain lain dong yeri. Cycle jeb cycle an cycle cycle an cycle cycle an cycle sports cycle mal aye. Yeri helmet dong helmet helmet dah helmet ni. Green black. Hello. Hello. Siapa? Beri skuter dong, skuter. Bayar koi milikan. Jadu, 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 jadu koi milik. Ritik rosun salai kerja. Biar. Tapi salai dia mana gulinch nak kerja. Biar lain santai ya. Hai kelas. Abang ni skate sport dong. Salai gulinch nak kerja tu. Kakak ni entah. Hui, cane ni malu be. Kau dan thal tam tam dengan kisah tu la lang, jadi sesak na na. Ada lah, salah lah. Kau ini salah na fadil. Ini salah na fadil. Kau dan kisah kisah tu la lang, jadi paham gua. Tu la jadi kau tu neng. Zira ni hai mana hai siapa sih? Kisah kau la neng. Ni mak bincang ni, ni mak. Try mak. Gitu tu. Siapa? Bujuklah. Cepatlah jangan kita mager tengok. Beri mana kita ingin buat. Regresi bisa terlakukan. Tapi saya tidak dapat. Haiya, tengah haiya tu. Oh, hot bus tu dong. Sports ni jam gas tu. Sports ni ada juta sandal, jaket, jaket dong. Tapi lemah tu jadi rungkad tak kene. Mesti suka kerana mak eh. Oh, so many guys, brah. This sports ni kasih nak. Ayuh, pegu haya. Haya. Skating mana tu? Aya, jump balik. Gitu tu. Oh, sepeda ni, macam mana? Sepeda. Huh? 2000. 2000 ni. Nui. 2000 ni. Ish, begitu 2000 ni rezeki. Kanan lain. Film kau macam mana? Macam mana? Adi. Ah. Huh. Pilih mana boxing? Huh. Tahu seroh. Pulai nero orang bukan burakan kan roh. Huh. Sila jangan aku. Huh. Tahu seroh. Roh orang bukan kira. Hei, dah ni aku. Oh, bisa, nampak. Wow. Oh, tiga. Small. Ayah. Hit nukai ni begitu tu. Mama mana mulai swimming pool, swimming pool mulai dang. Tapi siapa tahu macam mulai dang. Oh, ni dia ada apa sih ni? Jurang. Cepat juga.
Pita. Pita. Champali. We never soon end jazzy. Good, oh, are you? We'll put manum lay Hamlet Fival. Hey, big dog, big deep part. Mamma was supposed to name them big dog. I'm good. Yes, sir. Zora. Relaxness. Nango was to come on. I say, maybe big, new big. Shasha King was a big budget of Narna. Tapisha big budget new name. I am as cute. Ne. Sasha came by dog, bitter than a man shop than I. Ah, Sir La Coro, get my guest 6 feet bully. Oh, me gonna bring me gonna me gonna me gonna get camera dinner. Oh, Mister, kung silo na. No. That's good. Gila tena ba? Chikla boy lai. Bulu. Macam mana dia? Bersada. Bersada. Oh, bersih mungkin kepera. Win bersalah lebih aman. Bukan rosak lewat depan. Oh, tanggan. Nah, ini aku tak aku suruh orang tanggung. Salah ni apa? Nusim tanggung. Mori ya, bukan serai deh serai. Kolom bayar raja per. Nangtung mana angin kolom ni kau azau deh. Are angni kolom nai ko mojong bane ba nei bai thai bane jaga 10 taka khala nangsina punno jagan phap uddar jagan so nangtha mona angni kolom nai ko nodung ba angko onsai ang blue pen blue maba gan dek mane biji ko inner wear so nangtha mona nei angni gese gerba jang kolom nai ko ajamane thangde are angko onna nei kense kense gobanane thang ang harsing bejiba angko no khai ma badi din dang nei bai nei ang mo mol sang ko jamba badi jambi badi din khasini dong so nangtha mona onna nei angko kense baba gobal ang khudumla ang nangsini pre gojanai menalo bedara jara jang nangthang man samprambe man ha horsan ang bidine thanange da yang ko laikham banane boybo thang jaba gonse mona harsing thanange nakam sam bodai jang rele nagan Dia bujang juga ni. Bintang mana dah nazar jadi semua segan. Kacau ke kacau? Dia apa semua tu? Lagau. Budak kecil budak. Budak. Muda man muka ada barang dah. Si diri saja huni. Bawa saja mana mulai. Beri kita biar. Terus deh. Eh dengar. Barang apa saja. Nee benda sah hebat. Dinosaur ni daudai. Dinosaur apa yang daudai kau dengar ni kalang dek. Decathlon ni mans berapa kau daudai kau cikna lah benda ni. Hepan pay deng berapa? Day sale ni. Bet dinosaur ni daudai ya day sale ni. Pasir zarang ni.
दा बे दावदे देसेखौ रायजो गंसेया जानो हायो गामि गंसेया दोनै बे देरसिन बे फेसासिन स नोंथांमोना दावदे नांगौबा लांफैनो हागोन Says, good in Arizona, and so long with Aiden. Sama was saying that. Then Daniel Zung Zung Zuziba, how you go? We can sit around tri columns together. One, two, three, go. Samaka good school. What do you want? I think we'll go. Mirgi janai shuni malu. Ye tu paavra mana paavar. Mirgi janai shuni mas shuni. Naagin neshi. De. Jam malu. I have to do it. Sir, go and get a shooting. Oh, everybody been touch. Then I'm going to run. So, lava is a curling sandal. Cycle ku munas na cycle la mungu mun miss india konang mun kena bai cycle la mungu mun na jeung lubinai gya na miss india gya amba hero royal an gya bsc an gya abo bisu kana khasi na please bai takhib no takhib le mano e khawnango re sima ji sikolu isle na bai na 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 please Pwibai raung bada khanta de